Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabb yassir wala tu'sir ya karim. Alhamdulillah berjumpa kita uh, di dalam program Forum Keuangan Syariah sempena Minggu Saham Digital 2020. Satu normal baru tahun 2020 yang dianjurkan oleh Pemodalan dan Cina Berhad. Kalau sebelum ini masyarakat mungkin terbiasa dengan Minggu Saham Amanah yang kita pergi jelajah ke seluruh negara tetapi Alhamdulillah hikmah di sebalik Uh, pandemik COVID-19 ini, kita berjumpa di ruang online <laughs> secara digital, Minggu Saham Digital 2020. Dan saya, Ustaz Mizan, Wan Jimizan bin Rahman, insyaAllah akan mengendalikan forum keuangan syariah kita pada petang ini. Dan yang lebih istimewanya, bersama dengan kita pada kali ini, tidak lain dan tidak bukan... Itulah imam yang tetap muda, iaitu imam muda Ashraf. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Allah, Ustaz. Sehat Ustaz? Eh? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Lama tak jumpa Ustaz. Ustaz jumpa kau online saja Ustaz. Tak jumpa online tapi <laughs> Alhamdulillah hari ini kita bersemuka. Dan insyaAllah pada kali ini dalam forum kewangan syariah... ...menerusi bicara ikhlas, kita akan membicarakan satu topik yang... ...awak kata apa, relevan lah. Kan, sesuai trending masa kini <laughs> kan trending masa kini iaitu capai bahagia melalui wakaf dan hibah okey tapi sebelum tu ustaz uh, sebelum saya serahkan pentas ini kepada ustaz saya nampak ustaz memang tak, -tak sabarlah kan okay? tapi terima kasih juga kepada ustazlah kerana tidak serik-serik uh, untuk menyokong uh, takaful ikhlas alhamdulillah dah banyak kita bersama insyaallah dan uh, Sepanjang sesi ini juga kita membuka ruang kepada para penonton kita yang mengikuti di semua platform media sosial. Facebook, Instagram, apa-apa media sosial lah Ustaz. Semua ada, saya pun tak nak sebut dah. Kan? Yes. <laughs> tak nak sebut dah. Kita akan membuka ruang untuk kuis. Dan kita menawarkan, tak apa ikhlas, menawarkan hadiah yang cukup istimewa iaitu pelan perlindungan pelan perlindungan kemalangan PA ...itu ikhlas PA Permata... ...yang berjumlah RM300,000 ribu. Ini besar hadiah ni Ustaz. Dan uh, sepanjang nanti kita akan... Uh, ...paparkan dua soalan. Bila dah sampai ketika nanti saya akan... ...sebutlah soalan yang akan dijawab oleh penonton. Okey Ustaz. Um, sebagaimana saya sebut tadi... ...wakaf dan hibah ni... ...satu benda yang tidak asing bagi dalam masyarakat kita kan. Dan saya yakin... Uh, wakaf adalah satu institusi ataupun konsep yang telah lama wujud dalam Islam. Begitu juga hibah, okay. Jadi mungkin ustaz boleh mulakan bicara kita pada petang ini ustaz. Uh, sebab wakaf dan hibah ni salah satu daripada instrumen pengurusan harta dalam Islam. Jadi pada pandangan ustazlah uh, kenapa dalam Islam ni perlu sangat kita menguruskan harta ni ustaz? Kenapa pada pandangan ustazlah? Silakan ustaz. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selawat dan salam ala asyrafil anbiya al mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala ali washabi ajmain. Terima kasih Ustaz Wan yang saya hormatilah mungkin ada wakil-wakil daripada Takaful Ikhlas dan juga daripada yang di luar sana datuk-datuk datin-datin penonton semua. Hari ini kita nak cerita berkenaan dengan harta. Panggil ustaz datang pula cerita tentang harta. Sebenarnya harta ni satu isu yang tabu Ustaz hmm. untuk dibincangkan di masjid. Kalau di masjid nak cerita tentang harta ni yang boleh cakap kita pun nak kena berlapik juga. Sebab dalam keadaan bila kita sembang tentang harta ada sebahagian orang sensitif. Hmm. Dia kata harta ni benda yang menipu inna amwalakum wa auladukum fitnah. Harta dan anak pinak itu fitnah. Dia baca dalam pandangan mata yang negatif. Sedangkan kalau kita tengok bab harta ni dari sudut pengurusan dalam Quran sangat detail. Selain daripada kita tengok ayat tentang syurga neraka hidup mati, Quran cerita tentang harta ni bahkan kalau kita tengok tak nak bagi orang bergaduh dalam banyak-banyak ayat Quran, ayat yang paling panjang adalah soal nak menguruskan harta. Betul? Ayat dain, ayat hutang. Betul Paling panjang. Sampai kalau sampai tahap kamu ini tidak memiliki kecerdikan safihan atau dhaifan. Kita tidak ada kecerdikan, tidak ada kepandaian. Cari orang. Hmm. Kalau nak sign kontrak, tak pandai. Panggil lawyer. Sampai hmm. tahap begitu. Kena ada saksi pula. Semua itu nak menjaga masalah. Nak hmm. menjaga masalah agama, jaga kehidupan. Sebab itulah kalau kita bincang tentang pengurusan harta. Ada orang anggap, okey, tak apa. Mati nanti, okey. <laughs> mati nanti, pandai-pandailah. Saya nak sebut satu benda. Hari ini kita nak cerita tentang wakaf dan juga hibah. hibah eh uh, wedding ni mungkin agak masalah sikit ustaz. Uh, setengah orang dia tak berapa berkenan. Saya akan sebut orang yang mana bila dia meninggal dunia dia menyerahkan 100%. 100% pengurusan harta selepas dia meninggal dengan cara faraid. Okey. Okey, faraid ni kita tahu faraid ni hukum Islam yang kita tak tolak tetapi orang yang melepaskan 100% ...hukum faraid selepas dia meninggal dunia... ...kepada anak-anak dan warisnya... ...orang itu adalah orang yang tidak bijak... ...menguruskan kewangan sebenarnya. Kenapa tu, Ustaz? Ha, ni ada orang dengar menampak macam. Oh, apa? Ya, ya Hei, betul. Takkan saya faraid masalah ini. ni. Saya ha? pun suspek. Ha? Ha? <laughs> ha. Sebab saya, saya nak bagi tahu ...kita ada peraturan dalam negara. Ya. Hari ni kita cerita masalah lah. Orang nak berniaga ni, dia cerita masalah dulu. <laughs> dia tak jual produk. <laughs> Kalau kita tengok hampir 70 bila... ...saya tak ingat tahun lepas berapa tahun ini berapa? 70 bilion harta beku di, Malaysia ni, harta umat Islam. Salah satunya melibatkan harta yang ditinggalkan oleh pewaris. Harta beku. 70 bilion ni boleh bina apa? Kalau satu masjid 1 juta, satu masjid 1 juta kalau satu masjid. Ataupun kita kata rumah orang miskin 1 juta, satu unit. Bermaksud boleh bina 70 ribu rumah orang miskin. Betul tak? Satu juta. Berarti tujuh puluh ribu. Kalau satu rumah orang miskin, satu juta. Lebih kurang macam tu. Menunjukkan, tapi duit tu tak tahu pergi ke mana sebab dibekukan. Sebab ketidakbijaksanaan kita dalam instrumen kewangan yang sangat banyak. Ada nama zakat, ada nama wasiat, ada nama faraid, ada nama hibah, ada nama wakaf. Macam-macam. Tetapi kita tak guna habis-habis. Ha, tapi kalau orang tu clear, dia yakin, dia mengaji bak faraid, Aku ada anak laki, aku begini-begini begini itu cerita lain. Betul. Tapi hari ini kita ada isu tentang orang yang masuk ke dalam agama Islam. Kita ada isu tentang anak tak balik ni, ni cerita-cerita yang realiti. Anak tak balik rumah, anak perempuan yang jaga ayah, anak laki tak balik-balik. Jenguk sekali setahun. Tapi bila meninggal, siapa dapat lebih? Anak laki dapat lebih. Kadang-kadang anak beranak pun tak balik. Yang duk jaga tu anak jiran, yang jaga tu anak angkat. Apabila kita lepaskan semua kepada faraid akhirnya anak angkat tu satu date pun tak dapat. Nah, ini cerita tentang menguruskan kewangan. Jadi saya ingat banyak lagi lah panjang lagi lah... kita betul, nak cerita betul, tentang betul, pengurusan kewangan. Maknanya faham daripada hmm. apa yang Ustaz sebut tu pengurusan harta ni bukan benda yang remeh-remeh temeh Ustaz eh. Yeah. Dia melibatkan satu perkara yang perlu diberi perhatian di semua orang. Hmm. Kan? Sebab setengah orang dia kata saya tak ada harta, macam mana tak perlulah buat pengurusan harta bukan. Kalau tak ada harta, sekurang-kurangnya kita ada ilmu ya. tentang pengurusan harta tu kan. Okey. Uh, dalam banyak-banyak instrumen ataupun kaedah untuk kita menguruskan harta ni Ustaz, antaranya ialah hibah dan wakaf. Bagaimana okay. sebut tadi kan? Yang bagi saya uh, sekarang ni trending. Dah banyak dah produk-produk keuangan yang dibangunkan berdasarkan kaedah wakaf dan hibah. Okay. Mungkin Ustaz boleh bagi penerangan sedikit kepada penonton kita yang menyaksikan uh, bual bicara kada, bicara ikhlas kita pada petang ini melalui semua platform media sosial ini. Sebenarnya wakaf dan hibah ni apa benda Ustaz? <laughs> bagi dengan sikit penjelasan. Okey baik. Okey saya cerita wakaf dululah. Ya. Yeah. Wakaf ni uh, satu takrifan yang menyebut uh, insyita habasta aslaha. Tasadak biha satu harta yang ditahan ain harta tersebut yang kekal Jadi kalau kita sebut pada hari ini bagi senang bagi faham uh, Kalau kita baca hadis, orang selalu baca hadis. Uh, Idza mata ibn Adam in qata'a 'amalu illa misalat anak Adam ni mati tinggailah tiga benda saja yang lain semua habis melainkan doa anak yang soleh sedekah jariah sedekah jariah dan ilmu yang bermanfaat ulama menyebut Mekhatib Syarbini menyebut, menyebut sedekah jariah itu adalah wakaf dia dah mati tapi dia punya pahala berjalan. Berjalan itu wakaf. Oh. Okey. Nombor dua, cerita tentang hibah. Hibah ni adalah daripada perkataan uh, hubbun ataupun habbun setengah meletakkan hubbun macam biji benih. Setengah mengatakan hubbun dengan perasaan cinta. Wa atal mala ala hubbihi. Memberikan harta dengan rasa kasih sayang. Ha uh, jadi dia lebih kurang macam pemberian harta yang kita ada kepada orang lain ketika kita sedang hidup ada ada beza sikit lah. biasa orang letak hibah apa beza dengan wasiat okay. ha, biasanya orang letak perbandingan analogi itu hmm. dua tu hibah bagi harta siap-siap sebelum kawan tu meninggal dunia sebelum dia meninggal dunia dia dah serah dah pemilikan itu namanya hibah dua-dua ni sangat besar konsepnya sangat besar diajar oleh agama kita tentang ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal wal udwan tolong-menolong pada benda kebaikan Harta kita kita infakkan Ada isu-isu tentang pemberian harta yang kita sayang Tentang sahabat Nabi Sebab tu kalau kita sebut wakaf ini Saya selalu cakap Imam-imam mengatakan bahawa Perkaul daripada Ali bin Abi Talib Satu trademark sahabat Nabi lah Sahabat Nabi ada, ada satu trademark dia Kalau nak kenal ni sahabat Nabi kata Imam Musyafi'i Nak kenal itu siapa sahabat, sahabat Nabi ha, Kalau ikut Imam Nawawi dalam Al-Majmuk Nihayatul Muhtaj Imam Ramli menyebut clear Salah satu trademark nak kenal sahabat Nabi... ...adalah sahabat Nabi mesti meninggalkan wakaf. Seolah-olah macam janggal tak buat wakaf. Kita sahabat Nabi ada kaya, ada miskin. Tapi yang susah pun paling kurang dia ada juga. Tak kiralah wakaf itu hatta akar atau tak akar. Dia mesti ada juga. Satu bangsa, satu kelompok yang dinamik. Yang bukan cakap tapi tak buat. Tapi satu kelompok manusia yang cakap serupa bikin. Ini kata nama sahabat Nabi. Bermaksud mereka perancangan kewangan mereka bukan setakat waktu hidup sampai mati. Dan banyak juga hadis-hadis tentang Aisyah, tentang hadis hibah dan sebagainya. Saya ingat benda ini melibatkan memberikan apa yang dia sayang. Lantana lul birrahata tunfiqu mimma tuhibu. Ini sahabat Nabi yang kita kita ingat ayat Quran juzuk keempat yang masyhur. Dia bagi semua kebun dia atas dasar cinta Ustaz dan okay. ha, itu antara yang kita boleh sebut tentang itu dari sudut uh, kelebihan kita sebut kelebihan selepas ini, kematian kita <laughs> ada kelebihan waktu depan mata pun ada betul betul cantik bila ustaz sebut uh, trademark tadi tu kan okay? uh, bila uh, trademark para sahabat ini mesti melakukan wakaf ustaz kan okay? hmm. dan uh, kita cuba uh, bawa balik semangat itu yeah, kan betul. sebab kalau kita lihat dalam sejarah Uh, contohnya universiti tertua contohnya universiti Al-Azhar Al sendiri oh, yeah. dibangunkan melalui harta wakaf betul hmm. pengurusan wakaf dan uh, banyaklah kalau kita nak bawa contoh hmm. jadi kita nak bawa balik semangat hmm. tu Ustaz dan saya yakin kita nak share kepada para penonton kita pada petang yeah. ini kalau boleh Ustaz boleh kongsi sikit suntikkan lagi Ustaz apa kelebihannya Ustaz tadi dah satu dah terima dan kita nak tinggalkan legasi bagi sikit lagi Ustaz supaya kita angkat semangat penonton kita ni silakan. Baik saya sebut tentang wakaf di banyak kali di mana-mana tempat. kalau orang bincang tentang isu wakaf, cara pemikiran kita dengan betul. Bagaimana hari ini ada fatwa-fatwa yang sangat sangat luar biasa. Pantas fatwa kita hmm. mengatakan bahawa bukan setakat hari ini orang hanya fikir fatwa berkenaan wakaf, orang akan nampak wakaf masjid, wakaf maktabis, wakaf madrasah. Itu je. Tu je. Sedangkan kita dulu pernah dengar wakaf Quran ada juga. Tetapi hari ini lebih canggih. Ha, mai lepas tu orang pakai cerita oh wakaf mesin dialisis, wakaf ekon. Sampai hari ini wakaf saham, wakaf tunai pun dah ada dah. Syamah. Wakaf kadamat banyak lagi. Ulama dah sebut dan fatwa telah dikeluarkan. Jadi kita boleh faham ada ketikanya hari ini saya sebut dari dah itu saya dalam online saya sebut. Bila kita hadapi masalah, madrasah-madrasah lama, masjid-masjid lama, Ha? Kita ada isu-isu baru. Contohnya kita bagi contoh lah. Buka mak ayah kita wakafkan Mahat Tafis. Bila dia wakafkan Mahat Tafis, hari ini Mahat Tafis dah ratus tahun dah. Contohnya. Bapak dia meninggal, wakaf ratus tahun. Rosak Mahat Tafis. Jatuh kayu. Kena dekat student. Siapa nak tanggung dia? Takkan kita nak saman Allah? Tak boleh saman Allah. Siapa nak jaga Mahat Tafis? Sistem macam mana nak jaga Tukang kebun macam mana Sebab itu sampai hari ini Sampai ada cerita tentang wakaf khadamat Wakaf tentang khidmat Tentang gaji Tentang upah tertentu Yang diberikan kepada orang yang boleh menguruskan Sebab itu hari ini Tak susah untuk kita dapat maklumat Dan kita nak join Untuk sama-sama Terlibat dalam instrumen wakaf Seperti mana paling kurang Kita ikut sahabat Nabi Aminu kama amanan nas beriman seperti mana imannya manusia-manusia itu. Siapa manusia itu? Sahabat Nabi radhiyallahu an. Yaitu kita juga boleh terlibat dalam wakaf. Tak payah nak fikir manalah tanah nak pergi cari nak pi wakaf. Madrasah manalah nak pergi. Tak ada. Hari ini macam-macam. Buka online saja. Macam-macam dapat. Saya ingat takaful ikhlas lagi macam-macam cerita tentang wakaf. <laughs> Okey Ustaz. Oh, sebenarnya kalau kita apa oh, kata apa? Um, apa yang Ustaz jelas tadi Uh, apa kelebihan wakaf ni secara mudahnya memang banyak ustaz hmm. kan okay. dan ustaz sebut tadi instrumen-instrumen wakaf pun terlalu yeah. mudah au yeah. kata di hujung yeah. jari sekarang ni hmm. lebih-lebih lagi dalam new normal ustaz kan yes. semua secara online sekarang ni kan mungkin ustaz pun jual barang online juga dah kan? <laughs> <laughs> semua online hmm. jadi um, menyahut hmm. apa yang ustaz sebut tadi kan dan juga Orang oh kata apa uh, new normal normal baru zaman sekarang ni kan kita juga menyebut, di, di, di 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 takaful ikhlas kita juga menyediakan instrumen yang sama untuk memudahkan masyarakat melakukan hibah melakukan wakaf sebagai contoh kita baru saja melancarkan produk sempena minggu saham digital ini iaitu lah ikhlas dariku uh, dan tagline dia ikhlas dariku hadiah untukmu oh Oh, dia macam ayat, cintan, ayat cinta cinta dalam segi usaha. Dia kena bagi gitu. <laughs> dan dan produk ini Ustaz berkonsepkan hibah. Okay. Di mana em um, uh, di antara dia punya uh, manfaat yang boleh di uh, perolehi daripada produk yang baru ini kita mementingkan soal legasi. Apa yang uh, ketua keluarga ataupun keluarga ni nak tinggalkan untuk waris mereka melalui keadaan hibah melalui keadaan hibah dan benda hibah melalui dalam takaful ini telah diperkenankan oleh undang-undang lah. Jadi masyarakat kita tidak perlu ada kerisauan, tidak perlu ada risau, rasa-rasa bimbang dan sebagainya sebab dia dijamin oleh undang-undang. Ini satu satu benda yang yang orang kata apa keadaan mudah hadap uh, dari segi dan melalui produk takaful ini yang pentingnya disiplin. Kalau kita Yalah. nak buat hibah di tempat-tempat lain tu boleh. Itu memang Yalah kehendak dan keinginan sendirilah tapi melalui produk kita boleh strukturkan secara yang lebih berdisiplin. Di samping itu dia ada kemudahan-kemudahan yang lainlah contohnya manfaat kematian tambahan apabila berlaku kematian akibat kanser, kemalangan, ketika menunaikan ibadah umrah dan ibadah haji. Itu double Ustaz. Dia akan jadi double dia punya manfaat oh. itu. jadi ini manfaat yang yang ditawarkan dan dan ada juga ganjaran-ganjaran tunai Yang kita tawarkan untuk Peristiwa-peristiwa penting dalam hidup Contoh Ustaz, perkahwinan Perkahwinan kali pertama Ustaz Ataupun kelahiran anak Yang ni boleh lagi Ustaz Ustaz boleh lagi insyaAllah Pembelian rumah baru Menunaikan ibadah haji atau umrah Melancong ke lima negara yang berbeza Walaupun sekarang ni musim Covid uh, Mungkin kemudianlah Ustaz InsyaAllah kita doakan supaya uh, Allah Ta'ala selamatkan kita Dan yang kedua Ustaz ini satu-satunya kaedah yang kita tawarkan dalam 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 pasaran iaitu yang kita namakan sebagai ikhlas wakaf and endowment IW di mana pelanggan-pelanggan takaful ikhlas yang menyertai produk-produk takaful am contohnya ustaz membeli ataupun menyertai uh, pelan uh, kenderaan okey ha, kenderaan uh, jadi bila berlaku kematian kepada peserta ini tadi pelanggan ini tadi kita akan Memberikan wakaf bagi pihak peserta tersebut tanpa pelanggan tadi mengeluarkan satu sen pun okay. mana pihak syarikat yang akan melakukan wakaf bagi pihak peserta hmm. dan ini tak ada dalam pasaran, Ustaz. melainkan di takafu ikhlas saja. Ha, jadi dua produk ini memang kita lancarkan untuk kita trendingkan wakaf dan hibah sebab kita merasakan kepentingan hibah dan wakaf tadi, yalah kepentingan yalah. legasi iaitu kita meninggalkan harta yalah. yang cukup kepada waris kita yang bakal kita tinggalkan. Okey ustaz. Sebelum saya nak ke soalan seterusnya kepada ustaz, kita ada soalan kuis ustaz. Ah kan penonton. Ah penonton kata bila nak soalan nak soalan kuis ni kan? Bagaimana yang saya sebutkan tadi, uh, hadiah yang kita tawarkan ialah berupa perlindungan PA iaitu permat uh, ikhlas PA Permata Takaful Ini salah satu produk yang kita tawarkan di Takaful Ikhlas Kita menyediakan pelindungan bernilai RM300,000 Soalannya mudah saja Soalannya mudah saja boleh Mungkin para penonton boleh Kita akan dapat pemenang tu Macam mana kita nilai pemenang Siapa yang jawab terpantas dan tepat Melalui platform-platform media sosial itu Soalannya berbunyi begini Ustaz eh. Oh baca nak apa pantun lah pula lah. Okay. Namakan pelan pelindungan yang direka khas sebagai hibah. Okey, dari anda kepada insan tersayang apabila anda meninggal dunia. Saja baru sebut sebut tadi produk tu, ha, jawab cepat-cepat eh. Yang kedua, ikhlas wakaf and endowment IV tadi diberikan secara percuma kepada peserta individu takaful am daripada takaful ikhlas betul atau salah ha kan jadi kalau nak apa ni hadiah uh, permata PA permata itu 300000 maka jawab soalan yang pertama tadi apakah nama pelan yang dia khas sebagai hibah dan yang kedua adakah ikhlas wakaf and endowment tu diberikan secara percuma kepada peserta individu sijil takaful am daripada takaful ikhlas betul ataupun salah jawab dia betul atau salah aja ha, kena kalau saya nak jawab pun boleh nak bagi jawapan tapi tak apalah tuan tuan yang jawab kan sebab nakkan hadiah RM300,000 nilai perlindungan itu okey ustaz kelebihan kita dah cerita tadi hmm. kan cara pun kita dah bagi yeah. kan takaful ikhlas bersedia kalau nak tahu lebih detail boleh jumpa ejen-ejen kami seluruh Malaysia ...tak perlu bersemuka kita melalui online dan sebagainya. Sebab kalau kita tengok tajuk kita ni Ustaz kan... ...macam Ustaz pun dah sebut tadi... ...hibah wakaf ni dia ada unsur ta'awun. Tolong-menolong, kasih sayang di antara satu sama lain. Pada pandangan Ustaz lah sejauh mana... ...amalan wakaf dan hibah ni... ...boleh menjamin kebahagiaan kita di dunia dan juga akhirat Ustaz. Silakan. Baik, uh, cantik uh. Pertamanya saya support sikit tadi ustaz cakap tadi tentang orang yang nak beramal tetapi dia tidak tahu cara yang konsisten. Ya. Yeah. berdisiplin. ramai orang sedekah ustaz tetapi saya boleh sebut sedekah yang membazir. Ah ha. macam mana tu ustaz? Macam mana contohlah saya bagi tahu contoh hmm, kita dekatlah dengan kampung baru ni, dekat dengan gelandangan cokek ni sebagai contoh. Kalau kita tidak ada perancangan yang betul, semua pakak bagi nasi ayam dekat gelandangan. Akhirnya nasi ayam dibuang. Mungkin sebahagiannya memerlukan duit Mungkin sebahagiannya memerlukan lapik tempat tinggal yeah. okay. Cara merancang dengan betul Iaitu diuruskan oleh orang yang berpengalaman Sebab itu macam tadi kita sebut Ada sebahagian orang dia tahu sedekah Tapi sedekah tak tahu ke mana mm -mm. Tapi syarikat-syarikat yang berdaftar ni Dia memiliki audit-audit tersendiri Jadi kalau dia wakaf sampai kepada sasarannya mm -hmm. Ini saya bagi tahu cadangan kepada orang lah uh, Selit sikit <laughs> Jadi nak sebut tentang wakaf dengan hibah ni Ustaz Wakaf dengan hibah ni Sebenarnya banyak isu yang berlaku yang kita tengok akhirnya menjadikan satu keluarga itu tidak bahagia, masyarakat itu porak peranda. Ini realiti yang berlaku. Kalau tidak tak singgahlah sampai 70 bilion harta umat Islam itu betul, dibekukan betul, betul. sebab masalah nak selesaikan masalah tanah yang tak diuruskan dengan baik. Sebab kita dalam bab faraid kita ada had-had tertentu. Nak bagi dekat anak la lil waris. Tidak boleh wasiat kepada anak dalam keadaan lebih daripada 1/3 sebagai contoh. Ha? Kemudian ada isu-isu tertentu tidak ada wasiat kepada waris kalau dalam bab ada ada pertentangan dengan faraid. Ini hukum-hukum mahkam -hukum Islam. Kemudian ada isu tentang orang yang masuk Islam tidak boleh mewarisi kepada orang yang bukan Islam. Maka akan berlakulah isu-isu kekangan-kekangan tertentu. Alhamdulillah. Agama bagi kepada kita satu satu cara iaitu nama dia hibah. Saya bagi contoh. Hibah ni bagi senang kita supaya kita tidak bergaduh. Sekarang kita duduk kat Queen City. di dalam studio lah penonton tahu tak kita duduk Kuih City ni Ustaz? Lepas tahu tak? No? Tahu. Tahu. tahu, tahu kan? Okay. Tahu. Kita duduk kat Kuih City ni dekat kampung baru. Saya bagi contoh mudah. Kalau ikut pengalaman, kampung baru ni Ustaz. Kampung baru ni ada orang lebih kurang 800 meter persegi. Ya. Tanah seluas 800 meter persegi. Ini ada kes mahkamah. 800 meter persegi tak besar mana pun. Dikongsi 141 orang nama. Dikongsi 141. Saya bagi contoh lah. Kalau satu kaki persegi lebih kurang seri, seribu ringgit lah. Baru ni kata lapan ratus ringgit kan. <laughs> Kalau kata seribu ringgit lah Ustaz. Seorang tu boleh dapat lebih kurang kat tiga belas ringgit ke tiga belas sen macam tu ya. Satu tanah. Lepas tu tanah yang bersifat komersial ni akan jadi turun harga sebab orang tak nak beli. Sebab tanah itu tanah yang berangkai. Akhirnya nilai komersial turun. Akhirnya berlakulah kenapa? Sebab proses nak selesaikan masalah tanah dengan porak peranda, dengan kematian, waris yang bertahun-tahun. Akhirnya yang tu yang kita nampak rupanya betul yang disebut dalam Quran inna ma'amwalukum auladukum fitnah. Harta itu boleh jadi satu beban, boleh jadi fitnah untuk keluarga kita. Sebab itulah agama bagi kepada kita, you nak settle masalah, ini ada hibah. Ada kes yang berlaku tentang orang yang masuk Islam. Contohnya, dia baik dengan mak dia, dia baik dengan ayah dia. Tiba-tiba dia meninggal dunia, ayah dia tidak boleh mewarisi harta. Itu peraturan dalam wasiat, dalam dalam faraid. Tetapi kalau kita lah, kita faham konsep hibah, dia bagi waktu dia hidup, kan? Walaupun ibunya bukan Islam sekalipun Dia tetap boleh membahagiakan ibunya Sebab mak dia baik dengan dia Dia pun baik dengan mak dia Ini salah satu yang kita boleh nampak Ataupun yang saya sebut tadi tu Anak balik kampung sekali-sekala saja Sekali-sekala balik kampung Anak angkat yang duk jaga Tapi anak angkat takkan dapat apa-apa Tapi kita kenalkan instrumen hibah Bagi siap-siap dekat yang duk jaga kita ni Anak bila kita hidup ni dia tak balik Tan kita mati dia balik <laughs> itu biasanya kan ada juga isu tentang yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hadil unsayain yang nak jaga anak jaga mak ni mungkin anak perempuan anak perempuan ya anak lelaki mana pun tak nampak tak nampak langsung yang nak jaga anak perempuan bapa rasa nak bagi sama rata bapa rasa hukum faraid lelaki dapat dua perempuan dapat satu itu hukum kita tak tolak hukum tetapi kalau bapa rasa macam anak sulung ni yang lelaki ni buat tak hirau kat dia dia rasa dia nak bagi lebih dekat anak perempuan Dia boleh bagi Nama dia hibah Nah Itu kita tunjuk masalah-masalah yang berlaku Allah jadikan ada jalan keluar Ada jalan keluar Sebab itulah kalau boleh kita faham Dengan pengurusan kewangan yang baik Menjadikan rumah tangga lebih bahagia Menjadikan anak masyarakat kita lebih baik Menjadikan harta benda ini diuruskan dengan baik Dan legasi macam Ustaz sebut tadi itu Disusun dengan baik Ha, sampai kepada sasaran. Susunan-susunan kita itu lebih teratur. Ini bab duit. Bab duit ringgit. Kita dah nampak orang bunuh-bunuh pun sebab duit. Ha, Imam Jurjawi, Jurjawi menyebut tentang isu zakat. Saya bagi contoh zakat. Bila dia tanya apakah makasib zakat? Ada sebahagian kata supaya orang yang menerima zakat boleh menjadi penderma zakat. Tetapi kata Syekh, bukan itu. Yang betulnya adalah Maqasid bagi zakat adalah supaya tidak berlaku jenayah, tidak ada crime, tidak ada lakunya penindasan. Apabila harta diagihkan dengan betul, kaylaya kunadullah bainal agnia, harta sampai ke tempat sasaran yang betul, diuruskan dengan baik, Allah cabut daripada kita. Ini hati-hati kebencian, rompakan, pembunuhan, pertelingkahan dicabut sebab semua diuruskan dengan baik. Masalahnya kita tak uruskan dengan baik. Sedangkan instrumen hibah, wakaf, wasiat sangat banyak dan ada orang pula nak uruskan pula. Ya, ustaz. Alhamdulillah. So maknanya, aku kata apa? Tepuk dada tanya selera, ustaz, eh. Ya. Ya. Instrumen dah ada, mudahnya di hujung jari saja, ya. kan? Jadi apa yang ustaz sebut tu sangat tepat uh, dari segi kelebihan dan sebagainya dan anda tertarik bila saya tertarik bila ustaz sebut tadi um, dalam bak anak angkat tadi ustaz kan maknanya melalui kaedah instrumen yang ada hibah dan sebagainya dia boleh menjamin kebahagiaan ya. boleh menjamin uh, silaturahim dan ukhuwah ta'awun di antara satu sama lain memang itulah cantiknya instrumen-instrumen uh, pengurusan keuangan dalam Islam ni ya. ustaz akhirnya dia bawa kepada kebahagiaan dunia dan juga akhirat jadi ustaz um, Um, saya nak sebut tadi Ustaz kan Bahasa hibah ni Dia ada satu dialog uh, Macam dengan satu keluarga ni Yang baru kematian uh, ketua keluarga dia uh, Jadi adalah ibu dan anak-anak dia Jadi ibu dia beritahu kepada anak-anak dia Ustaz kan uh, Ayah ada meninggalkan medical card ha, Sekarang ni trending ni Medical, medical card ni kan lagi, ya. Ah, medical card uh, uh, jumlah dia 1 juta banyak medical card uh, maka anak dia pun tanya kepada mak dia dalam dialog tersebut mak medical card ni boleh buat beli beras ke? Ah, mak pun dia terfikir tak boleh medical card untuk kemasukan hospital dan sebagainya maka kami ditakafu ikhlas terkesan dengan dialog yang simple dia kartun saja Ustaz dialog tersebut maka itulah yang kita keluarkan pelan perlindungan ikhlas dari ku ni ya, betul. kita buat hibah di mana kita nak bagi satu jaminan kepada uh, keluarga ini ada satu dana untuk mereka meneruskan kehidupan apabila ketua keluarga meninggal dunia kan okay. jadi ini ada kaedah-kaedah yang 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 boleh Uh, para penonton kita, para masyarakat uh, masyarakat kita di luar sana boleh dapatkan info yang lebih detail melalui jenengan kitalah kan. Hmm. Itu uh, kaedah hibah, yang kaedah wakaf. Kita peloporkan satu kaedah yang IV tadi nusa, Ustaz kan? yeah, yeah. Ha yang ditawarkan oleh Takafud Ikhlas Genera ni, kita nak sebenarnya nak memberi kesedaran kepada masyarakat tentang betapa hmm. pentingnya wakaf. Jadi macam mana kita nak tanam pemahaman itu kepada masyarakat? Maka kami di Takafu Ikhlas ni memikirkan satu kaedah Kaedah macam mana, instrumen macam mana Maka kita tawarkan IV ni tadi Dengan hasrat, dengan objektif Kita nak buka mata masyarakat Jom kita beramal dengan amalan yang menjadi terikmat uh, sahabat ni tadi kan okay? sebab kita dah nampak dah kesan dia nampak dah dia punya hasilnya dia boleh menjamin kebahagiaan dunia dan akhirat ustaz Mungkin soalan terakhir Ustaz, Sebelum kita menutup Bual bicara kita pada petang ni. Walaupun Ustaz dah sentuh uh, Secara langsung tak, uh, Secara tidak langsung tadi Ustaz kan Ustaz lihatlah uh, Instrumen Hibah dan wakaf ni Boleh pergi jauh agak-agak Ustaz Untuk menjadi satu uh, Mekanisme untuk Membangunkan masyarakat Berpandangan Ustaz lah Saya ingat proses uh pengurusan harta ni berlaku sejak zaman okay. okay, dulu kita nak sebut uh, tentang isu cashless mm -mm. Uh, kita rasa macam susah ni orang betul. kampung betul. nak buat macam mana hmm. dulu kita bincang tentang uh, pembayaran melalui online yeah. kita kata kita kata susah ni orang kampung nak bayar online ni sekarang hari ni kita tengok benda tu boleh berlaku isu dia adalah proses pendidikan cara pengajaran yang betul okay. macam kita nak menderma hmm. Dulu kita anggap nak derma ni tak ada tempat lain, tabung masjid saja. Betul. Betul. Betul, betul. Kan, betul cara tak cara nak minta derma ni tak ada kaedah lain melainkan hmm. hari Jumaat saja, tabung lalu. Betul. Masjid <laughs> yang pejam mata. <laughs> surau tak ada tabung masjid, tak jalan. Surau semua fight nak dapat jadi kedudukan masjid supaya dapat buat Jumaat. <laughs> nak dulu kita tengok macam tu. Tapi hari ni ramai mekanisme-mekanisme nak mendapatkan bantuan sebagai contoh orang gunakan online terus bayar melalui apa tak melalui online kemudian ada sistem-sistem bayar secara berjadual auto debit dan ramai orang bersedia dan boleh menerima aplikasi itu tapi hari ini kita nak cerita satu aplikasi bukan aplikasi satu instrumen yang dah beratus tahun beribu tahun hibah dan wakaf cuma cara nak mengendalikan dia tu bagaimana kita perlukan satu sistem yang macam ni lah kadang-kadang orang terlupa nak wakaf Kata dah, saya nak ikut sahabat Nabi ni, nak wakaf ni. Sampai ke sudah, tak wakaf-wakaf. <laughs> Betul tak? Betul. Senang. Saya. Ada hmm. orang datang. Sebab itu bila datang tabung masjid kepada kita, kita jangan anggap itu masalah. Itu peluang. Kalau tak datang, kita tak bagi. Berapa ramai orang tak bayar. Tak sedekah langsung sebab tak ada tabung masjid. Tak pergi masjid. <laughs> Tapi dengan ada instrumen macam sebegini, tawaran-tawaran, program-program wakaf, program-program hibah yang tertentu, yang berkonsisten, yang berkala, yang berdisiplin, Sebenarnya dia memudahkan kita. Menjadikan kita tak terlepas cuma nak ataupun tak nak saja. Ha hmm. yang tu ja. Saya ingat uh, macam apa yang dia lakukan tentang dia ikhlas ataupun mana-mana padan. -mana saya nak sebut satu benda, saya ingat uh, benda ini memang melalui proses. Uh, cuma kita nak ajar masyarakat, nak didik dan ustaz-ustaz yang mengajar di mana-mana tempat perkenalkan. Orang-orang yang jadi ejen-ejen -agen, sebut ini kebaikan. Dia bukan satu benda yang sampai satu tahap orang kalau jumpa ejen orang tutup pintu. Saya cakap tu terang. Tetapi mereka tidak melihat itu sebenarnya memudahkan urusan hidup dunia dunia dan akhirat. Betul. Saya sebut dunia dan akhirat. Betul. Saya. Sebab itulah kalau boleh kita semua ni hari ini kempen kempenkan kan tentang kemudahan untuk berwakaf dan kemudahan untuk menggunakan instrumen hibah. Sebut-sebut dan cerita apa masalah yang akan berlaku. Ramai orang tak nampak masalah dia bila dah meninggal dunia baru dia nampak ya Allah rupanya banyak masalah. Nah, sebab tu waktu duduk family day semua boleh bersenyum bertegur sapa. Tetapi bila dah mak ayah meninggal betul. Kita bimbang abang dan kakak pun tidak bertegur sapa hanya kerana harta yang tak diuruskan dengan baik. Insya-Allah Allah alam. Allahuakbar. So maknanya uh, instrumen ini dah terbukti ustaz kan? Mm -hmm dah terbukti sepanjang sejarah dan hari ini caranya lebih moden, yeah. lebih mudah. Kan tinggal lagi kita nak buat ke tak nak. Itu saja kan. Sebab tu saya yakin program-program seumpama yang dibuat oleh uh, pemodalan nasional berhad ini, Minggu Saham Digital 2020 yeah. ini ni adalah satu platform untuk kita memberi kesedaran kepada masyarakat tentang isu-isu berkaitan dengan pengurusan keuangan... pengurusan harta. Jadi Ustaz kan uh, hasil daripada perbincangan kita pada petang ini dalam uh, bicara uh, ikhlas berkaitan dengan capai bahagia melalui wakaf dan hibah kita mengharapkan uh, masyarakat kita oh kata apa bertindak kita dah sampaikan mesej kita dah sampaikan maklumat mana tinggal lagi kena bertindak walaupun sebaik mana saya bawa bawa imam muda dah ni kan. Ha, mana orang uh, calon Ustaz, uh, wang apa wang ni panel yang bukan calon-calon ha, no, Kan? Jadi sorry. kalau masyarakat tak turut serta bersama dalam gelombang ataupun arus uh, perubahan ini, maka kita akan ketinggalan, Ustaz. Kan? Orang lain dah ke depan, kita masih lagi berada di takak, ditakut yang yeah, masih betul. lagi uh, tak tahu nak ke mana. Tahu kan? Nak. Sebab itulah bertindaklah sekarang. Ha, itu yang penting kan uh, saya guru saya selalu pesan pesan dekat saya dia kata uh, jangan tunggu dah tadah kita berpuluh-puluh kita baru nak nak buat tindakan kan walaupun satu ayat terus kita bertindak Betul. macam yang imam muda kita bagi pada petang ini dah sarat dengan maklumat sarat dengan uh, a kata apa motivasi tip dan sebagainya jangan tunggu lagi kita kena bertindak sekarang dan nak bertindak tak payah pergi jauh, kita ada dua produk tadi, pelan takaful ikhlas yang kita yang kita baru uh, orang kata apa lancarkan dan sempena minggu saham uh, digital ini kita menawarkan dia panggil uh, non medical limit. Non medical limit ni ustaz, kalau dalam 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 tempoh biasa uh, 750,000 tu dia belum kena medical medical check up. Tapi untuk sepanjang kempen ini sehingga 30 November kita Uh, tambah sehingga 2 juta Ustaz. Untuk produk tadi Mana siapa yang ambil 1.5 juta Ataupun 2 juta Syaratnya umur 4, 17 hingga 45 tahun Tak perlu buat medical check up Untuk produk yang hibah tadi tu uh, kan? Dan kalau Untuk yang wakaf Endowment tu Yang tu tak perlu buat apa Hanya ambil mana-mana produk Takaful ikhlas general InsyaAllah tuan-tuan para penonton Masyarakat semua layak untuk menikmati hikmah ataupun kelebihan, kelebihan sebagaimana Bapak. yang yang ustaz sebut tadi melalui amalan wakaf dan sebagainya. Jadi kita dah sampai ke penghujungnya ustaz. Tidak ada ucapan yang boleh diucapkan. Melainkan terima kasih banyak-banyak ustaz. Saya pun sama. Uh, Apa tersilap saya minta maaf ustaz. Tak ada silap, ni, ustaz banyak ilmu yang kami peroleh ustaz ustaz, ustaz ustaz orang syariah sini saya pun sebenarnya saya dengan imam muda asyrah ni yang kata apa satu universiti kan satu universiti alhamdulillah jadi saya rasa juga bertuah kerana dapat memoderaterkan beliau rasa uh, ni kan bertuah ambil kesempatan menuntut ilmu dengan beliau dan uh, kita dah berada di penghujung Uh, siaran kita, rancangan kita, forum kewangan syariah dalam buah bicara bicara ikhlas, sampai bahagia melalui hibah wakaf dan hibah uh, bersama tetamu istimewa kita, Imam Muda Ashraf. Jadi untuk itu uh, saya sekali lagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Imam Muda Ashraf. Uh, Mudah-mudahan kita dapat bekerjasama lagi pada masa-masa yang akan datang dan kepada para penonton kita jangan lupa kalau yang belum mengikuti minggu saham digital ini boleh mengikutinya di semua platform media sosial dan jangan lupa takafu ikhlas. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq Al hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>